Amalan norma baharu di klinik kesihatan. Klinik kesihatan telah berubah dari mengamalkan norma lama kepada norma baharu akibat penularan wabak COVID-19. Klinik kesihatan menawarkan perkhidmatan yang optimal kepada semua golongan. Bayi, kanak-kanak, pelajar sekolah, remaja, orang dewasa, ibu hamil, warga emas dan OKU. Sebelum anda mendapatkan rawatan di klinik kesihatan, pastikan anda telah mendapatkan slot temujanji melalui email atau telefon. Patuhi waktu temujanji yang telah diberi. Tiba 30 minit lebih awal sebelum waktu temujanji. Ketidakpatuhan pada temujanji boleh menyebabkan anda terpaksa menunggu lama atau berkemungkinan diberi slot temujanji yang baru. Hanya seorang atau dua orang pengiring dibenarkan untuk pesakit yang memerlukan bantuan. Bagi yang datang tanpa temujanji, anda akan diberi slot jika ada kekosongan atau diberi temujanji lain. Manakala bagi kes kecemasan atau yang memerlukan rawatan segera, anda boleh terus ke klinik kesihatan tanpa perlu membuat temujanji. Semasa di klinik, apa yang perlu anda lakukan? Anda perlu memakai pelitup muka. Gunakan hand sanitizer yang disediakan. Imbas masuk kod QR menggunakan aplikasi MySejahtera. Pemeriksaan suhu serta saringan COVID-19 akan dibuat kepada semua pelanggan di kaunter triage. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter semasa menunggu giliran. Tidak dibenarkan masuk ke dalam bilik konsultasi tanpa arahan doktor. Tidak perlu berjabat tangan. Cukup sekadar meletakkan tangan di dada. Amalkan etika batuk dan bersihnya betul semasa dalam kawasan klinik. Selepas mendapatkan rawatan, terus ke kaunter farmasi untuk mengambil ubat. Untuk mengelakkan kesesakan di farmasi, anda digalakkan untuk menggunakan perkhidmatan value added services iaitu ubat melalui pos, drive-thru, local to you atau melalui temu janji. Selepas selesai urusan di klinik kesihatan, segera pulang ke rumah. Buang pelitup muka ke dalam tong sampah bertutup dan air sekali. Terus mandi dan tukar pakaian. Amalan norma baharu mampu mengurangkan kesesakan di klinik.